Baik, kita mulakan surah As-Saffat mulai daripada ayat 22. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhsuru, kumpulkanlah olehmu. Kumpulkanlah olehmu. Walladzina, dan orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka. Wa azwajahum, dan pasangan-pasangan mereka. Wa ma kanu, dan apa yang adalah mereka. Ya'budun, mereka sembah. Min dunillah, daripada selain Allah. Fahduhum, maka pimpinlah olehmu akan mereka. Maka pimpinlah olehmu akan mereka ila sirat, kepada jalan al-jahim, neraka jahim. Waqifuhum, dan tahanlah olehmu akan mereka. Innahum, sesungguhnya mereka, mas'ulun, orang-orang yang ditanya. Baik, sama semula daripada ayat 22. Uhsurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Kumpulkanlah olehmu dan orang-orang yang telah zalim mereka dan pasangan-pasangan mereka. Boleh letak dalam bracket pasangan di sini dimaksudkan ialah teman-teman mereka. Ya, teman-teman mereka. Iaitu teman-teman yang dia menyesatkan mereka. Atau dikatakan teman-teman yang jadi syaitan. Ya. Dari azwajahum sini. Yang dimaksudkan azwajahum. Ya. Jadi bukan semestinya isteri, ya, tetapi ya, yang ditafsirkan ialah Qurana, makna teman-teman. Ya. Yang dimaksudkan ialah teman-teman. Teman-teman mereka. Teman-teman apa? Ya, minasyayatin, daripada syaitan. Ya. Kumpulkanlah olehmu dan orang-orang yang telah zalim mereka dan teman-teman mereka dan apa yang adalah mereka yang budun, mereka sembah. Apa yang mereka sembah, ya, maka juga ya disuruh dikumpulkan. Ya. Itu maksudnya. Mereka sembah apa? Mereka sembah berhala. Ya, disuruh datangkan berhala-berhala itu. Ya. Ataupun selain daripada berhala yang mereka sembah, yang dianggap sebagai wali-wali yang mereka sembah, ataupun moyang-moyang yang mereka sembah. Itu mana selain daripada ausan, iaitu berhala. Min dunillah, daripada selain Allah. Maksudnya apa-apa yang mereka sembah daripada selain Allah, tak kira berhala ataupun selain berhala. Kumpulkan. Wahduhum, maka pimpinlah olehmu akan mereka ila siratil jahim, kepada jalan neraka jahim. Mana? Ya, pimpin ke mana? Pimpin ke neraka jahim. Ya.
waqifuhum, dan tahanlah olehmu akan mereka, innahum mas'ulun, sesungguhnya mereka orang-orang yang ditanya. Mana ditahan di situ? Ialah dihisap mereka di sisi sirat, jalan, mana mereka ditahan di situ dan mereka ditanya dari hal semua perkataan dan perbuatan yang kufur. Baik, sama lagi. Malakum, ayat selanjutnya. Malakum, mengapakah kamu? Mengapakah kamu? La tanasorun, tidak kamu bertolong-tolongan. La tanasorun, tidak kamu bertolong-tolongan. Nah, daripada perkataan nasoro, jadi tanasoro. Ya. Jadi tanasorun atau mana dah? Ia bertolong-tolongan. Mengapakah kamu la tanasorun, tidak kamu bertolong-tolongan? Bal, bahkan, mereka al-yauma, pada hari itu mustaslimun, orang-orang yang menyerah. Mustaslimun daripada perkataan Islam, kemudian ditambah dengan alif sinta, istaslama, kemudian jadilah mustaslimu, kemudian isim fa'ilnya mustaslimun, maknanya orang-orang yang menyerah. Wa akbala, dan telah menghadap ia, ba'duhum, oleh sebagian mereka, ala ba'din, atas sebagian. Yatasa'alun, mereka bertanya-tanyaan. Tadi kita jumpa tanasorun. Ini yatasa'alun. Itu tasa'ala. Tasa'ala. Yatasa'alun. Qalu, telah berkata mereka, innakum, sesungguhnya kamu, kuntum, adalah kamu, ta'tunana, kamu datangi akan kami, anil yamin, dari kanan. Qalu, telah berkata mereka, bal, bahkan, lam takunu, tidak adalah kamu, mukminin, orang-orang yang beriman. Baik, saya semula Ayat yang ke-25, malakum la tanasarun. Mengapakah kamu tidak kamu bertolong-tolongan? Semasa di dunia, mereka bertolong-tolongan. Di akhirat, mengapa kamu tidak bertolong-tolongan? Balhum yauma,
mustaslimun. Bahkan mereka pada hari itu orang-orang yang menyerah. Maknanya dia tak dapat nak lari daripada hukuman. Dia samalah orang-orang yang berada di mahkamah dunia. Ya. Setelah jatuh hukum, dia tetap akan terima. Tak boleh tidak, ya, sama ada manis ataupun pahit, tetap akan diterima. Tak dapat nak lari. Begitulah di akhirat lagi. Ya, mahkamah Allah. Nak lari ke mana? Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Dan telah menghadap ia sebagian mereka atas sebagian. Mereka bertanya-tanyaan. Bertanya-tanyaan ini bukan bertanyaan tentang kebaikan, tapi sebenarnya dimaksudkan ialah mereka saling cela-menyela, saling berbantahan. Macam itulah. Qalu, telah berkata mereka ni maknanya pemimpin-pemimpin yang dijadikan ikutannya. Innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Sesungguhnya kamu datang kepada kami dari kanan. Maknanya dulu, di dunia, pemimpin-pemimpin atau ketua-ketua, mereka memujuk, merayu untuk menyokongnya, untuk mengikuti jalannya. Tapi malang jalan itu, jalan yang sesat. Itu yang di sini pengikut-pengikut, di akhirat besok, pengikut-pengikut ini akan berkata kepada yang diikut, sesungguhnya kamu dulu di dunia, kamu datangi kami dari kanan. Kanan ini maknanya dengan kuasa. Maknanya dengan kuasa dia. Mereka punya kedudukan. Mereka ada wang. Mereka berbeli iman seseorang. Jadi dia kata dulu, kamu datangi kami dari kanan. Dengan kekuasaan kamu. Kamu datangi. Ada ayat lain siang dan malam. Kamu datangi. Jadi memujuk untuk memberi sokongan kepadanya. Walaupun mereka dalam kesesatan. Qalu, telah berkata mereka, maknanya yang diikut. Yang diikut. Tadi pengikut, ini yang diikut. Belum lagi. Qalu bal lam takunu mu'minin. Kata yang diikut, telah berkata mereka yang diikut, atau ketua-ketua atau pemimpin mereka, bal lam takunu mu'minin. Bahkan lam takunu tidak adalah kamu mukminin, orang-orang yang beriman. Maksudnya kamu sebenarnya tidak beriman. Jadi dikatakan kamu sendiri dulu kat dunia pun kamu tak beriman. Kamu tak percaya, bukan salah aku. Jadi itu dikatakan mereka bukan bertanyaan baik, tapi saling bertelingkah, berbantahan, bercelaan, cela-mencela, macam itulah. Baik, sambung lagi. Wa ma kana, dan tiada adalah ia, lana bagi kami, alaikum atas kamu,
min sultan, daripada kekuasaan. Bal, bahkan, kuntum adalah kamu. Kuntum adalah kamu kauman kaum tawin, orang-orang yang durhaka. Fahaqqa, maka telah patutlah ia. Maka telah patutlah ia. Alaina, atas kita. Rabbina, qaulu Rabbina, perkataan Tuhan kita. Inna, bahawasanya kita, lazahikun, sungguh orang-orang yang merasai. Dalam bracket azab. Sambung lagi. Faghwaynakum, maka telah kami sesatkan akan kamu. Maka telah kami sesatkan akan kamu. Inna, sesungguhnya kami, kunna adalah kami, wawin, orang-orang yang sesat. Fa'innahum, maka sesungguhnya mereka, yauma izin, pada hari itu, fil azab, dalam azab. Mushtarikun, orang-orang yang bersekutu. Baca semula daripada ayat 30. Wa ma kana lana alaikum min sultan, dan tiada adalah ia bagi kami atas kamu daripada kekuasaan. Bal, bahkan, kuntum adalah kamu kauman taghin, orang-orang yang durhaka. Maknanya, orang-orang yang diikut ni, besok di akhirat dia berlepas diri sebenarnya. Ya, orang-orang yang diikut atau penyesat-penyesat, ya, besok di akhirat dia berlepas diri. Mana kami ada kuasa nak memaksa kamu? Ya, kamu sendiri yang durhaka. Ya. Bukan kami paksa kamu pun. Ya. Kami ajak kamu, kamu ikut. Ya. Maknanya, ya, mereka gula-gulakan dengan kesenangan, kemewahan hidup, sanggup pengikut-pengikut ini menggadaikan imannya dan kufur bersama dengan
pembesar-pembesar mereka atau ketua-ketua mereka. Jadi besok penyesat-penyesat ni akan mengatakan demikian. Mana kami ada kuasa nak paksa kamu, kamu sendiri yang derhaka. Bahasa dia macam tu. Fahaqa alaina qaulu rabbina. Maka telah patut ia atas kita perkataan Tuhan kami. Tahu tak maksud perkataan Tuhan kami? Maknanya ialah memang patutlah azab menimpa kita dari Tuhan kita. Macam tu. Itu maknanya maka telah patut ia atas kita perkataan Tuhan kita. Perkataan tu perkataan azab maksudnya. Memang patutlah kita ni menerima azab. Macam pembesar-pembesar ataupun ketua-ketua yang sesat ini, mereka ni memang dah tahu dah kesalahan dia. Dan dia dah pasti yang dia akan diazab. Jadi yang merana ni pengikut-pengikut. Jadi ketua-ketua besok akan berlepas diri dengan cara demikian kata-kata mereka. Memang patutlah kalau kita ni diazab Tuhan. Innal zaikun. Bahawasanya kita sungguh orang-orang yang merasakan atau merasai. Merasai apa? Merasai azab itu. Memang patutlah kita rasa azab. Tengok di dunia, macam-macam janji-janji mereka. Kalau aku berdosa, aku tanggung dosa kamu semua. Kalau tak percaya, aku akan tanggung dosa kamu. Jadi kat dunia sanggup dia kata dia nak tanggung dosa. Ini kata-kata penipu. Mana dia nak tanggung dosa orang lain sedangkan dosa dia sendiri pun tak tertanggung. Jadi macam tu. Apa kata dia lagi? Baru dia mengaku, di dunia tak mengaku. Di akhirat baru dia mengaku. Wa aghwaynakum inna kunna ghawin. Maka telah kami sesatkan akan kamu. Sesungguhnya kami adalah kami orang-orang yang sesat. Jadi di dunia tak mengaku besok di akhirat barulah dia mengaku. Betul, aku sebenarnya dah sesat, dah salah, dah kufur. Tapi kau ikut juga aku. Kerana aku janjikan kepada kamu kesenangan. Kamu pun tak pedulikan keimanan kamu. Sekarang ni kamu jangan salahkan kami. Kami memang sesatkan kamu. Sebab kami ni pun memang sesat. Macam tu. Sebab itu kita jangan fikirkan kita tujukan pada orang-orang kafir saja. Orang kafir itu dah tentulah dia sesat. Ini maknanya orang yang mendakwa Islam. Tetapi jalan keislaman itu jalan yang menyeleweng, yang menyesatkan. Ini kita kena fahamkan ke situ. Jangan kita fahamkan ini untuk orang kafir saja. Orang kafir itu dah tentu sesat. Tapi masalah orang Islam yang sesat dalam agamanya sendiri. Berpunca apa? Berpunca semuanya tidak berlandaskan kepada ajaran Allah dan Rasul. Apa yang diajarkan semua mengikut hawa nafsu sendiri. Semua ciptaan sendiri. Ini yang menjadikan mereka tergelincir daripada landasan sebenar. Itu dia mengaku. Wa in faghwaynakum inna kunna ghawin. Maka telah menyesatkan kami akan kamu, sesungguhnya kami adalah kami orang-orang yang sesat. Atau kita bahasakan, kami ini memang dah sesat. Jadi kami sesatkanlah kamu. Macam tu. Sebab itu kadang, orang yang baik, dia akan mencari teman untuk jadi baik. Dan terkadang teman yang jahat, dia tak nak sendirian. Dia juga nak cari teman yang sama kepala dengan mereka. Sama kejahatannya dengan mereka. Macam itulah sebenarnya atau hakikatnya.
Sebab itu kalau kita menyampaikan kebaikan pun ada pengikut, menyampaikan yang salah pun ada pengikut. Sebab itu berhati-hatilah. Ya, kadang yang batil itu lebih ramai pengikutnya daripada yang benar. Ya, sebab ya, iblis ni bekerja sungguh-sungguh untuk menyesatkan manusia. Ya, jadi mana-mana yang ramai itu sebenarnya ada pengaruh bisikan iblis untuk jadi sesat. Baik, sambung lagi. Ayat selanjutnya Innahum, sesungguhnya mereka, kanu adalah mereka, iza apabila, kila telah dikatakan ia, lahum kepada mereka, la ilaha, tidak ada Tuhan, illallah, melainkan Allah. Yastakbirun, mereka sombong. Baik, saya mak semula. Inna kazalika naf'alu bil mujrimin. Sesungguhnya kami, seperti itulah kami perbuat dengan orang-orang yang berdosa atau terhadap orang-orang yang berdosa. Begitulah Allah Ta'ala perbuat terhadap orang-orang yang berdosa. Dosanya apa? Kerana mereka tidak mengikuti jalan kebenaran daripada Allah dan Rasul. Innahum, sesungguhnya mereka, kanu adalah mereka, iza qila lahum, apabila telah dikatakan ia kepada mereka, la ilaha illallah, bila diajak mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, yastakbirun, mereka sombong. Bila diajak untuk mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, mereka apa? Sombong. Mereka menolak keesaan Allah. Mereka lebih senang dengan Tuhan-Tuhan yang bersekutu, iaitu Tuhan-Tuhan berhala atau Tuhan-Tuhan selain berhala yang dianggap itu lebih dekat dirinya daripada dia terus kepada Allah. Jadi hal yang macam ini dikatakan sebagai manusia yang sombong. Orang yang tidak mau mengabdikan diri kepada Allah, itu dikatakan sebagai istakbaro, sombong. Sebab itu jangan jadi orang yang sombong. Orang yang sombong adalah orang yang tidak mau mengibadati Allah. Itu maknanya tergolong sebagai orang yang sombong. Kalimah la ilaha illallah ni, kita kena faham. Perkataan la yang di awal tu adalah la nafi, lil jinsi, bukan la biasa. Kalau la biasa, namanya la nafi saja. Tapi la di sini namanya la nafi lil jinsi. La nafi ni, la menafikan jinsi, jenis. Nak tahu la nafi lil jinsi, isim selepas la itu baris atas. La ilaha, ha tu baris atas. Isimnya baris atas. Itu dikatakan la nafi lil jinsi. Apa beza la nafi biasa dengan la nafi lil jinsi?
Ya, jauh beza dia. Kalau la nafi, macam kita terjemah macam tadi, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Itu sebenarnya adalah ya la nafi biasa saja. Tapi hakikatnya dia bukan la nafi sahaja, tapi la nafi lil jinsi. Sebab itu kita nampak tak kadang ada ya mereka menterjemahkan la ilaha illallah, la ilaha ini ya tidak ada Tuhan yang patut disembah. Dia kadang ditambah macam tu. Tidak ada Tuhan yang patut diibadati. Kadang diterjemah macam tu. Sebab itu apa? Sebab la ni la nafi lil jinsi. Menafikan segala jenis-jenis Tuhan. Itu yang kadang terjemahannya tidak ada Tuhan yang patut disembah, tidak ada Tuhan yang berhak diibadati. Illallah. Illa tu istisna. Melainkan Allah. Ya. Jadi kita kena nafikan segala jenis-jenis Tuhan yang lain. Ya, barulah kita mengakui Tuhan sebenar iaitu Allah. Itu ya. Jadi kalau kita terjemah, kita punya faham sekadar la ilaha illallah tidak ada Tuhan melainkan Allah. Itu fahaman kita hanya merangkumi la nafi sahaja. Ya, hakikatnya dia bukan la nafi, tetapi la nafi lil jinsi. Ya. Menafikan segala jenis-jenis Tuhan. Ya, illallah melainkan Allah. Ini adalah kalimat tauhid. Ya, kita hanya terkadang kalimah ini dikatakan sebagai kalimat tahlil. Jadi bila tahlil mesti baca la ilaha illallah. Sama ada berpuluh-puluh atau beratus-ratus. Ya, kadang juga beribu-ribu. Ya. Kalau sekadar kalimah itu lafazkan saja, sedap saja di mulut, ya, tapi tidak dipahami pengertiannya dengan sebenar, tidak ada artinya. Itu diibaratkan sebagai nyanyian saja. Ya, nyanyian yang kita hanya sedap dengar. Ya, tapi tidak memahami hakikat la ilaha illallah itu. Terkadang bertahlil bukan main. Beria benar. Ya, dengan tingkatan rendah suara, kemudian sampai tinggi suara, sampai hilang la ilaha illallah, tinggal Allah, Allah saja pun ada. Kadang tinggal la il bunyinya, tak ada bunyi Allah lagi dah. La il. Dah bunyi macam tu. Tapi kalau tidak dipahami dengan sebenarnya, ia tidak ada mengesan dalam jiwa dia tentang kalimah ini. Ya. Sebab itu terkadang mereka yang beria benar bertahlil, mereka tak faham tentang maksud kalimah ini. Dan mereka masih juga pergi ke makam-makam, minta tolong itu, minta tolong ini ke makam-makam. Ya. Ataupun tempat-tempat yang dikatakan sebagai ada penunggu. Ya, mereka pergi juga ke situ. Jadi mana faham dia tentang la ilaha illallah ini? Kan tak ada. Ya. Sebab itu kita dah belajar harfiah ni. Ya, saya bagikan penekanan dan fahaman. La ini namanya la nafi lil jinsi. Nak kenal la nafi lil jinsi dengan la nafi tak jinsi, kalau bunyinya la ilahu, depan hu, itu maknanya la nafi saja. La ilahu. Tapi la ilaha itu la nafi lil jinsi. Itu bezanya. Apa makna kalau la ilahu? Kalau la ilahu dibariskan depan la ilahu, artinya ada Tuhan-Tuhan yang lain boleh dipercayai selain daripada Allah. Itu bezanya. Kalau kita baca la ilahu,
Artinya ada Tuhan-Tuhan lain yang boleh kita percayai, ya, selain daripada Allah. Kan salah maknanya, ya. Jadi sedangkan di sini maknanya, ya, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Apa contoh lain, ya, yang dapat kita faham? Macam kita baca alif lam mim la roiba. La roiba kan baris atas la roiba. Ya. Roiba tu baris atas. Tiada keraguan. Kalau kita terjemah tiada keraguan, itu pun masih nafi biasa saja. Ya. Jadi yang dimaksudkan lebih mendalam. Mana tidak ada langsung keraguan di dalamnya. Zalikal kitabula roiba. Iaitu kitab, iaitu Quran, Al-Quran ini tidak ada, ya, keraguan langsung di dalam, atau tidak ada keraguan sama sekali di dalam. Itu ada penekanan, ya, sebab la tu la nafilil jinsi. Hudal lil mutakin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ya. Jadi faham, ya, dapat membezakan. Baik, ada satu ayat lagi kan? Wayakulun. Dan mereka berkata. Inna, adakah bahawasanya kami latariku, sungguh orang-orang yang meninggalkan alihatina, akan Tuhan-Tuhan kami, lisyairin, kepada seorang penyair, majnun, yang gila. Ya, orang-orang musyrikin ini, dia akan mengatakan, bila Nabi ajak kepada kalimah la ilaha illallah, mereka sombong. Ya, mereka menidakkan. Dan mereka berkata, wayakulun, dan mereka berkata, inna latarikuna alihatina. Dan mereka berkata, adakah bahawasanya kami sungguh orang yang meninggalkan akan Tuhan-Tuhan kami. Jadi dia kata, Muhammad tu suruh kita tinggalkan Tuhan-Tuhan berhala kita. Ya, kita suruh ikut li syairin majnun, kepada seorang penyair yang gila. Siapa tu? Muhammad. Nabi Muhammad dituduh sebagai penyair yang gila. Ya, kita suruh ikut kepada penyair yang gila, kita suruh tinggalkan. Ya, tinggalkan berhala-berhala kita, Tuhan-Tuhan berhala kita ni. Ya, suruh ikut seorang penyair yang gila tu. Dia tuduh Muhammad tu penyair gila. Ya. Ini, ya, jawapan daripada orang-orang musyrikin. Ya. Jadi sampai situ untuk Al-Quran. Akan datang kita akan sambung lagi ayat, ikutkan apa itu, kita tersalah kan. Jadi akan datang kita ayat 67 lah. Ya. Ayat 67. Dan sebab itu kita data langsung, ya, terjemahan dia. Jadi akan datang kita masuk ayat 67, insyaAllah. Okey, kita teruskan dengan pelajaran sorof. Pelajaran sorof kita bilangan yang ke-50. Bilangan 50 tasriful multawi, ya. Min babi tafa'ala ya tafa'al. Jadi kita jumpa tanah sorof. Ya, tanah sorof. Ya. Tasrif lafif kan Ustaz? Ya? Bukan tasrif lafif ke? Sorry, silap. 50, sorry. Tasriful lafif, betul.
Min babi tafa'ala ya tafa'alu. Iaitu ya, macam tadi tanah soro ya tanah soro. Ya, tasa'ala ya tasa'alu. Ya. Ini kita bab-bab yang mu'tal. Ya, bukan bab sahih. Jadi wazan dia tafa'ala ya tafa'alu. Ya, misal yang dibagi ialah taqwa ya taqwa taqawiyan taqwa la tataqwa ya mutaqawin mutaqawan tukuwa yutaqwa. Mana bermalam dengan lapar. Ya. Baik, tamrinat 50. Tasawa menyerupai. Cuba buat madi mudhari' masdar. Tasawa lagi. Tasawiyan. Okey, amar nahi. Tasawa la tatasawa. Tasawa la tatasawa. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mutasawi, mutakawan. Ya, mutasawan. Madi majhul, mudhari' majhul. Tusuwiya yutasawa. Wiya yutasawa. Ya. Okey, nombor 2 dengan mana berpura-pura bodoh. Taghawa. Cuba buat. Taghawa. Ya. Itu mana berpura-pura bodoh. Nombor 3 dengan mana berubat. Tadawa. Ya, tadawa. Ya. Okey, kita teruskan dengan tahawa, mana jatuh satu persatu di julang. Panjang mana? Jatuh satu persatu di julang. Tahawa. Silakan. Ya, tuhuwiya yutahawa. Itu mana jatuh satu persatu di julang. Kemudian nombor 5 dengan makna berkumpul. Ta'awa, ain ya. Ta'awa. Ta'awa lagi. Baik, kita buat satu makna untuk mengikut wazan. Nombor 2 ya. Pura-pura bodoh. Kalau madi apa? Telah pura-pura bodoh ia. Telah pura-pura bodoh ia. Mudhari'? Ia pura-pura bodoh. Ia pura-pura bodoh. Ya, kalau masdar? Berpura-pura bodoh. Pura-pura bodoh. Kepura-puraan bodoh. Kepura-puraan bodoh. Kepura-puraan bodoh. Adakah ayat macam tu? Pura-pura bodoh. Tak ada pun buat je lah. Pura-puraan lah buat. Kepura-puraan. Pura-pura bodoh Ustaz.
Pura-pura kebodohan. Pun boleh juga. Asal ada bunyi Berpura-pura bodoh je lah. Itu je. Itu yang lebih faham. Tak ada pura-pura ayat. bodoh pun masdar juga kan? Boleh. Pura-pura bodoh. Itu pun masdar. Sebab tak ada penambahan. Telah tak ada, ia tak ada. Jadi dah jadi masdar lah. Orang pun boleh faham. Okey, kalau amar? Telah pura-pura Amar. bodoh lah oleh engkau. Pura-pura bodoh lah oleh engkau. Pura-pura bodoh lah oleh engkau. Nahi? Jangan pura-pura bodoh. Jangan engkau pura-pura bodoh. Isim fa'il? Orang yang pura-pura bodoh. Yang pura-pura bodoh. Isim maf'ul? Yang dipura-pura bodoh. Yang pura-pura Yang di ada di ya. Yang dipura-purakan bodoh. Yang pura-pura dibodohkan. Yang dipura-pura bodoh. Ada di tambah di lah. Yang dipura-pura Yang dipura-pura bodoh. bodoh. Okey. Isim maf'ul? Makan. Tempat pura-pura bodoh. Tempat pura-pura bodoh. Zaman? Masa pura-pura bodoh. Masa pura-pura bodoh. Madi majhul? Telah dipura-pura bodohkan. Telah dipura-purakan bodoh. Mudhari majhul? Ia dipura-pura bodoh. Ia dipura-purakan bodoh. Ia Dipura-purakan bodoh. Dipura-pura bodohkan. Baik, satu lagi. Cuba buat. Menyerupai. Telah nombor satu. menyerupai. Madi telah menyerupai. mudhari Dia menyerupai. masdar Menyerupai. penyerupaan. Amar Menyerupailah oleh engkau. menyerupailah oleh engkau. Nahi Jangan engkau menyerupai. jangan engkau menyerupai. Isim fa'il yang menyerupai. Isim maf'ul Yang menyerupai. yang diserupai. Bolehlah yang diserupai. Kalau yang tak kena tu. Yang diserupai. Baik. Makan Tempat menyerupai. tempat menyerupai. Itu tak payah ubah lah. Dah sesuai lah tu. Zaman Masa menyerupai. masa menyerupai. Madi majhul Telah diserupai. telah diserupai ia. Mudhari majhul Ia diserupai. ia diserupai. Baik, alhamdulillah mumtaz. Jayidan. Mana cukup baik. Baik, sekarang ni akan datang iaitu tasriful multawi, iaitu bilangan yang ke-51, masih bab yang sama, belum habis lagi, iaitu bab tafa'ala ya tafa'alu dengan wazan yang diberikan ialah tawaza. Jadi ikut latihan tawaza tu. Dan saya nak maklumkan, saya tulis itu tertulis ada sabdu pada masdar. Buang sabdu tu ya. Pada masdar tu ada sabdu, buang sabdu dia. Sebenarnya tak ada sabdu. Tawazian. Jadi pastikan jangan tulis sabdu tu ya. Zian. Okey, itu saja untuk hari ini.